Bima, hello Gami, hello kepak-kepak sedunia. Hello, welcome to the streaming. Hello guys. Ini kita akan main Phasmophobia bersama dengan Eiji Satsu, Ita Mama dengan Shinigami Iwa. Ketiga-tiganya adalah streamer-streamer yang memang saya kenal daripada dulu lagi. It's my long time streamer friends. So, hope you guys enjoy today. Tapi sebelum tu, sabar jap. My internet is very no internet king, so I might do a short stream. Zee takut kan in between stream Zee punya stream lagging. I'm sorry so much. And be back ke pam. Hello there. Be back first let's go. Okay guys, my internet. No. Okay guys, I don't really have internet right now. I kind of forgot to do internet test stream before streaming. Oh my god. Amboi guru. Welcome guru. Korang. Tapi my OBS okay. Tak ada frame drop. Menarik. Ayu guru. My download speed is like KBS ya. Like just small KBS. Well my download I don't know lah. Nak restart my internet ke? I think I need to restart lah my internet. Kejap. I forgot lah nak kena restart my phone. Z clip tu. Apa tu? T-bag Z. Sekejap. Sekejap. Saya hanya VIP je lah. Tutup tau VIP ni. Sekejap ni. Okay, kita tengok klip ni. Lepas tu Z nak kena restart Z punya internet kejap lagi lah. Sekejap ni. Ambil buat. Kepala Z. Sorry guys. Sorry. Z lupa nak restart internet Z sebelum ni. Kau tengok ke? Oh, Bimet T-bag Z dah ribu. Tak ada kerja. Upload speed Z 44. Download speed Z slow ni. So Z tak boleh nak tengok ni. Takut game Z lagging ni. Hello, anyong. Sekejap korang Z nak kena be right back nak restart internet. Korang stay dulu. Stay tau. Anyong. Alah. Hey guys, siapa dekat sana? Welcome back guys. Sabar jangan saya nak buat speed test. Maaf lah bila sekarang streamer macam ni lah jadinya. Buat apa? Ni kan kalau ada nak belanja saya wifi. Boleh terima kasih korang. Tak ada guru je. Alright, internet zero okay lah. Every time before streaming I had to like restart my phone. No, my phone is the problem. Aku rasa I feel it in my gut.
It's our problem lah. Alright. Upload speed pun macam okay je. Or not. No. Am I able to stream tonight? I don't know. Sambil tu sekejap. Let me do my lobby. Hello. Macam mana nak buat lobby? Create room, private group. Okay. Right. Bye, shit. Bye. I'm setting everything. Mana Eji Zatsu, Tila, Eji Zatsu, Shinigami, Iteria, Memar, silalah masuk saya punya Discord. Lah. Aduh. Sekejap. I need to reach them. No. Can I knock? No. Betul ke buat ni? Entah. Try to like buat stream together. Ita! Hello Ita. Ita dah ni On the way ke Ita? Kalau tak Ita buat lobby lah. Kan Ita full tier 3 kan? Welcome Ita. Dia pun tengah setting lagi ni. Hello. Dia kepam. Ita boleh buat lobby. Kita tunggu Ita buat lobby. Yeah, barang mahal-mahal. Yeah. Nak buat streaming together tak? Sekejap. Kedah. Saya tak ingat tahu lah. Sekejap, cancel sekejap. Yes, cancel. Sekejap. Nak buat dengan Gami juga. Uish, Ita dah datang. Let's go. Alamak, dia kata you already knock. Macam mana ni? You apa? Dia kata you already knock. Cuba knock lah. Oh, hi Nis. Welcome to the stream. Welcome. Aku knock. Dia tengah setting lagi Nis. Iji besarnya. Alah, dia kena Chrome. Iji guna Opera. Oh ni, tapi dia dapat notification. How are you Nis? Requested accepted. Tu lah Zida requested accepted. Tak boleh tak keluar kat Iji. Alah, apa ni Opera? Mi kepam. Tu kena. Mi kepam. Hello. Ita on the way. Shino Eji paling kepam. Shino Ogami. No. Okay. Bukan saya. Okay, kita dah ni buka Fasmo. Yang ni kita tutup. Alright. Kita buka Fasmo. Nak buat streaming together kami. AG tak dapat. AG Opera people. Hai Ita. Opera. Kan Opera. Shino pun macam yes. Ada Shinigami, Eji Zatsu dengan Ita Memar. Ni kita orang geng-geng lama. Geng-geng zaman dulu. Geng-geng lama. Geng-geng dah tua. Memang lama dulu. Aduh, sekejap kecilkan sikit korang. Tapi nak bagi tahu korang ni dia kepam. Tak ada. Gigit kan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sekali. Saya di sini. Selamat malam. Sekejap, Ita buat lobby tu. Tak ada lagu Roger.
Z ajak Street Together Sekejap kena buka dekat Oh. code. Mythic. Apa Oh, geng-geng all money? Lega. Bukan all money. Oh, boleh. All Let's people. go. Game audio Lega anak. tadi dapat apa ni? Kenapa tu? Lega apa? Main Beat Saber. Dah Dah. hari tak main Beat Saber. Hmm. Macam penat nak main. Pula penat. Mana Street Together? Penat. Tu lah pasal. Sabar je. Tak ada dekat notification eh? Oh ni AJ ada dah. Ada. Start sharing. Jap. Ada. Jap. Dapat. Macam mana nak add Gami lah. Street Together dia buat apa? Oh share chat. I see. Street Oh, Together nampak, dia nampak. chat dengan viewers. So senang lah. I see. Sekejap. Sekejap Kita orang Setting. bukan geng all money. Geng all people. All people. Sorry by the way, ketiga-tiga ni telah dipaksa lazy sebenarnya. Salahkan Z guys. Dia kata, jom pasmo. Kesian kami. Tu kod Ini sen. kita Request send dah kami. Sekejap. Keluar game. Sekejap. Bye, Porsche. Apa sih? Tak dengar. Apa? Boysha. Apa boy? Boy apa? Porsche. Apa? Betul lah. Okay, dah. Audio detect, audio output. Asal dia tak ni? Okay. kita dah letak kod tau dekat dalam Discord tu. Dah, okay. Baik. Dah copy jap. Z pun nak kena ni jap view saya yang cucomel yang kekepam tu. Sabar Sebenarnya yang kepamnya streamer tu nama dia Tak. ni. Tak ada. Dia cakapkan semua. Kan? Tak ada. Saya bagi. Itu. Oh. Ya, korang nak guna audio dalam ke audio luar? Tak tahu. Oh, dia dalam. Audio game ke audio ni? Discord. Dalam game. Nak dalam game? Tak tahu. Kita ikut je. Lambatnya. Okay. Dia kata. Biasa diperlukan beli masa. Dia masa kata. Kata, kalau kita orang ada banyak slot boleh ajak tau. Yang ni tak boleh. Oh, kami guna dalam game. Oh, boleh dengar ke? Ya. So macam mana nak pakai in-game ataupun Discord? Saya ikut je. Tanya AJ. Tanya Eji. Okay, je mana-mana. Tanya kita pula. Tanya kita betul Z ke Ita. Faham melantun. Kalau nak buat in-game setting macam mana? Nak tukar Sekejap. In-game kena. Tak apalah korang mute je. Mute je kami kat ni. Kalau korang tak nak pakai mic in-game. Cina Agami. Penat saya send ni. Nanti hantu dengar kami cakap. Tak apa, nanti saya huha jom dating sikit. Tak coy. So nak pakai ni in-game Okay. Nak pakai in-game ke? Main in-game. Serius. Kalau in-game kita buat tukar voice activation terus kan mudah kan. Malas nak tekan-tekan. Tekan-tekan nanti lupa. Tengah cakap pun cakap sorang-sorang. Bisa macam tu. Aduh. Korang. Nak pakai mic in-game ke ni? Ikut je. Aduh. Boleh. Ya tak? Dengar Okay. Dengar. Okay. So yang Discord kena mute kan? Yes. Okay. Mana? Halo. So saya lupa. Dia masih push to talk. Shen. Hello kepam semua. Hello. Siapa yang kepam? Marilah kita berkepam-kepaman. Sorry ya.
Aziz seorang je kepang. Gami tak ada berkenaan. Tak ada. View-view saya dengar bunyi-bunyi suara-suara kekepaman dorang kecuali Ita lah. Ita tak kepam. Apa ni? Thank you. Ainis. Papa. Apa? Papa. Ah, Apa ni? boleh lah Kak. AG hello. Dah. Hello boy. Welcome to the stream. Bye. Kepam. Eh, semua buat Ita yang ajar apa ni? dipu. Literally. Ita ada dipu. Wish kita. Wish. Ita nak jom lah dipu. Nak gak join? Nama kita terkeluar. Best ke? Best lawak tu. Hello. Hari ni kita ada Kita upload lagi ni. Siapa kita upload lagi ni? Ita. Tak, cerita dia korang model sama tau tu. Oh ya ke? No. Lupa. Mary Manson. Kita kena capture picture of ghost, escape, EMF. Okay. Kita? Wah, laggingnya Zee. Ya, saya. Astagfirullahaladzim. Oh Okay, my god. Kak. Download. Dah. Macam ni EMF. Kita main apa? Intermediate ke? Itu tak perasan. Cameraman. Habis lah kita tengok kita buka professional tu. Cameraman, do your job. Dah buka breaker belum? G. Belum. Cuba check ruang tamu. Freezing. Alah, tak ada terror. Nak monkey paw. Saya ingat apa. Sekejap. Voodoo doll. Ambil gambar voodoo doll please. Voodoo doll jangan lupa ambil gambar. Sini sejuk. Tiga sini. Itu lupa tekan apa kalau walkie-talkie. Bibi. Bola. Bola. Bola kehidupan. Buka lampu. Tu. Kenapa korang tak buka lampu? Astaga. Habis sanity. Buat dia ni. Mana voodoo doll tadi? Sini. Dekat kereta, dekat tong sampah belah kiri. Dia santai guys. Oh, dah writing. Oh, dah writing. Let's go. Aju. Dah. Mana writing? Ghost writing. Kepetik bintang. Oh, gelap kau. Oi, spirit box? Oh, dia cakap Okay, alright. Nice spirit box. Can be a deodorant. 3 je. Check freezing. Check freezing. Am I stuck somewhere? 1.4. Oh, 4 baru. Check lagi. 1.9. Lama. By the way, korang semua kepam. Hello AG, kan? Is there any orb? Don't see any orb. Korang nampak ke orb? I don't know. Kita ambil swap macam biasa. Kenapa sih macam ada sekat-sekat ni? Ay, terkejut aku. Hai Kato. Masuk. Hello. Saya bawa sword untuk footprint. Apa sih macam ada sekat-sekat ni? Dia tak boleh nak jalan. UV mana? Mana UV? Ni. Cuba tengok ni. Ya. Mana? Yang Bon tangkap gambar dah ke?
Cuba tengok. No, lantai. Sok ke? Tak ada, macam tak ada. Oh ni Oh, tak tak UV. ada. Ada UV? Nice. Ya, Iji tengah pasang. Okay. UV ada ke? Macam tak ada. Malam tak nampak apa. Oh, ingat tadi ada UV. Wah, ni Giganshi kan? Bukan, bukan. Bukan, ni Phasmophobia. Dia playing Phasmo with friends. Terkejut saya. Terkejut. Macam freezing pun ada juga. Halo. Awak dengar apa tu? Spirit lah. Spirit ke? Apa satu lagi? Oh, tulis lah. Saya sedang mendengar bisikan salju. Kenapa? Evidence apa je ada? 5 Writing. spirit box writing. Oh, EMF 5. Nice, let's go. 5. Dah jumpa dah ke? Yang main 5 Spirit. Tapi kita tak ada gambar hantu lagi. Alah, sikit. Gambar ghost tak ada lagi. Apa kita punya tu? Objektif. Tangkap gambar Take a dengan photo of escape ghost during hunt. Escape. Nak kena bawa tu lah, smash. Mm-mm. Ni kamera kat sini. Kita pergi ambil smash stick. I don't know if the looping is still, broken or not. Because last time other streamers say it's broken. So kita tengok lah. Smash everything. Kita bawa kamera lagi satu. Kata bila nak beli lipo. Tiba. Halo. Dah ambil dah gambar sok. Semua. Belum. Dah Bodoh. rasanya. Disturb socks boleh ambil banyak-banyak asalkan bukan sok yang sama. Tapi saya tak tahu awak dah ambil gambar satu. Ambil lah. Betul tu belakang Sino tu. Hah? Oh, ni. Bye-bye. Pernah dulu lah. Cha. Kita try lah. Okay dah. Lain-lain untuk hantu. Mana dia tak muncul ke? Mana kau? Muncullah diri kau. Oh, tidak. Sisi awak siapa? Kawan kami ke? Nampak? Gelap. Mari Manson. Inseng. Mari awak mari-mari ke? Mari RM2, RM2. Jual Z RM2. Oi, RM2 je harga Z. Saya tak semurah macam tu dah asal. Biji dia. Biji tu apa? Tak tahu. Baby girl? Oh my god. Baby girl. Tak sangka kami baby girl ada. No. Biji tu apa? Tak tahu. Nampak ni baling kan ni nampak ni. Dia tak erti akronim. Jangan cucu si. I don't know akronim. Oh, tutup pintu. Kejap lagi. Oh, dia ni. Oi. Airball. Okay. Ni. Nak gambar dia.
Boy bongokkan sia tak apa. Terasa saya. Ni nak kena Han lah kiranya je. Kita buat lari ni dulu lah. Nak Han, siapa ambil gambar? Zihai lah kata. Kami tak nak. Kau berlari tu. Alamak. Buat lari dulu. Okay. Adiki for the alert. Dah kekelip dah mati ni cahaya. Oi. Pinggan tu shuffle. Shuffle. Hai Rena, 50 bang. 50. Apa ni? Wow, alamak ada sangat saksi bakar tadi. What do you mean? Ni kira bukan bongokkan si. Oh, terkejut aku. Apa? Oh, kena nama saya. Drag. Percaya. How are you Rena? How are you Drag? Oh, Kita tengah Phasmophobia bersama dengan all gang, you know. Kita orang gang ni daripada 2019 tiba. 2019 tak kenal lagi. Tapi si kepam. Kenal dari 2023 kan? Lama dah. Dulu kini dah selamanya. Dulu kira selamanya. Dulu standby kini lah. dah Dah tak ada selamanya. tu lah. Underway balik Ada. dari daratan. Susit lah. Dia ambil gambar Suzy lari tau. Itu smudge tau. Smudge tau. Yang tak smudge. AG dah jadi grandpa. Risau. AG dah tua dah weh. Bila AG? Dah ada cucu cicit dah. Kadang main FT. Alamak, sekejap kita check control. Apa tutup lampu Ti? Kicau yang tu pasal Gami dia corok dah. Aku dengar je. Gami. No, tak sempat. Gami, dasar Gami, kau tahu tak dia buat apa? Dasar tahu tahu macam dia. Dia main pun tu. Dah dia tak dapat kemantu. Aku tak nak tengok dia. Aduh, kau cakap dengan Gami kepam dasar tu. Dah tak nak Zizi tak pandai ambil kemantu. Ada balik dari buka kat dataran. Dataran apa ya? Dataran Merdeka. Kita tak jadi tekan apa? Right click awak. Right click mouse awak. Right click. Right click. Ni boleh. Tapi mesti buat tu cepat jalan. Tengok tu. Macam dah buruk bakar tu. Dah terbakar ke? Jajak. Aku try ni. Alah. Tu dah boleh. Nak masuk lagi. Tak nak guna. Dah guna dah awak. Awak kena ambil yang baru awak. Tapi kita dah dapat evidence. Balik. Tengok tu. Kau tengok tu. Mana satu Gami ni. Aku tak tahu mana satu Gami ni. Kenapa? Ini hanyalah kita. I'm alive. Dasar korang. Ni dah tahu dah. Kau dah tak sih dengar atau bunyi locker tu buka je macam Gami ni mesti tengah main voodoo doll ni. Oh ya ke? Sekejap. Gami kenapa hang perempuan? Tapi masalahnya ni tak dapat nak ambil gambar juga. Tapi dia aduh, dasar Gami. Kelakar lah. Gami makan pam kalau pam tu. Dia tak main map apa ni? Ya, kita cari. Saya tak bersalah. Map main random ke? Bahaya lah kalau random. Jap Alah. Dulu tak? Alright. Tak apa. Warna pink Tak apa ni. boy, dah Buang, biasa. buang. Konten orang kata.
Bila kami cakap daratan ingat gambar medres. Tapi sebab Z dah biasa sangat main Phasmo kan. Z macam dah tak ada macam Kau. seram sangat. Buang. Buang item. Kami kenapa kami tak ada ni? Level 2. You. Ada siapa ni? Dah. Ih. You. Kami kenapa kami ni tak ada ni? Kosong je. Mana Block Moon? Pusing hari pula. Yang biru tu sponsor Dia pula ada. pasal dia macam tu. Dah. Gigit kan? Dah 2 jam dia merah. Z Eh, nak aku sponsor buat kan point Z? tau. Yang biru-biru ni. Ada? Ada biru? Ah. Oh sorry. Apalah level 3 okay tu. Oh, level tiga. Okey je. Yelah. Apa? Dia sponsor sikit je. Barang kita kena campak tepi Barang kita kena campak tepi. Pergi main hari-hari lagi. Main lagi. Tapi ni si pun dah lama tak main dah. Dulu hari-hari si main. Aish. Dah, jom. Okey tak tu. Lady up. Dah ready dah. Start up. Oh kita main professional. Let's go. Oi, let's go professional. Power. Professional map ni so sikit. So sikit. Willow shoot. Okey tak? Kenapa kita punya dia tak keluar? Pelik. Tak keluar apa? Cuba Kenapa korang ready balik sebab kadang-kadang dia bug. Hari tu pun bug. Nak email tak nak lah. Nak email takut. Cuba ni nak main nak email teruk. Nak email. Nak email so scary mah boy. Nak ambil apa aku nak ambil EMF. Dia ambil kamera. Nak ambil to evidence. So kita ada POW Hotly, Firelight, Foto Parabolic. Alright. Take a look. On the balik video AG gambar kepam zero. Yes, you wangi. Thank you, Drag. Faham. Tapi Ita pun wangi tau, Drag. Ita moment. Tak ada tarot card lah. Bila kita nak dapat tarot card? Gambar. Kenapa dia dah? Gambar. Aku tak bawa tu. Let's go. Gemuknya dia. Dah. So dia dekat kawasan ni. Wih, IMF 4. Wih, bersepah-sepah IMF ni. Tak tahu mana satu. Cuba tengok temperature. Lampu dah buka dah. Kat tandas. Rendah. Oh, tanda Oh, saya. sini. Betul lah. Ni kamera dekat lantai Tu ambil lah. Tandas Datang ada tandas. Tandas Dengan begak. Berak. Berak ke mandi. Mandi. Apa just in case letaklah luar juga sana. Sudahlah keluar. Si kepam smelly. You are kepam smelly. Why you so smelly? Kamera dalam tandas. Mama. Okay, living room ada my hiding place. Oh ya, kita tak tahu apa ke subjek. It's not a phantom, by the way. Sekejap lupa nak check sanity berapa. It's not a phantom. Not. Ji memang kepam seleka. Sekejap ada orb tak? I can't really see. Macam tak ada. Pecunik kepam. Alright, kita tak solve. Kita nak check UV. No UV. Stats. Buka pintu. Check UV. Okay. Tu UV. Tak ada Tak ada. Kalau tak ada, sekejap, kita tak solve. Kalau ni ada, might be obaki. Cuba check.
Lantai. Tak ada agak Okay. No you. Oh, dot. Dot dia. Ya Allah. Alright. Dia tak nak gosok gigi. Dah, parabolik settle. Nice. Pau. Tapi apa ke subjek kita? Dah cari ke belum? Apa? Mirror. Siapa ada kamera? Mirror. Tu ada dekat depan tu, tandas. Raja. Aduh. Kita ambil gambar ni. Okay. Oh, terkejut aku. Freezing lagi. Bersudik. Oh, freezing. Okay. Freezing. Let's go. Minus. Freezing kami kepam. The dots ada freezing. EMF tu apa? Oh, terkejut aku. Anyone here? Sorry. Anyone here? Sorry kacau. Thank you for that. Apa sini? Dah miss my shit up. Apa? Oh, AG punya. Dengan dots. Thank you for the love sini. Terkejut saya. Amboi. Ada apa evidence je? Spirit box tak ada ke? Tak ada. Mana tu? Sekejap. EMF 5. Oh, 5. Okay. Yes. 5. Oni-chan. Serius lah? Yes. Oni-chan siapa pula ni? Awak dia tutup ni. Breaker ke? Nampak bone tak? Tak nampak. Bone dia kecil lah rasanya. Alright, cari bun. Dia turun bawah lah. Macam tak pernah turun bawah. Tak turun pun bawah. Macam tak ada. Awak buat apa tau awak? Kau tengok tu. Kau tengok ni. Kantoi. Apa ni? Dia buat apa ni? Kantoi. Dia dengar bunyi tau. Kau tengok tu. Oh, okey. Jom. Dah terbakar dah. Uish, terbakar dah. Oh, lupalah. Kursi pilih bertiga. Kursi pilih bertiga dia preventan. Dia prevent kesan. Mana ada busu ni? Dah asal. Tak senonoh busu ni. Kosong. Kau tahu tak? Mirror ke kami? Kau tahu tak kami buat apa di kat kitchen dengan bunyi shhh. Kau dia. Ya, ada orang main mirror ni. Bahaya. Dia berhati je. Aduh. Saya tak tahu apa. Yalah, jom. Ya. 1, 2, 3. Ni-chan tau. Ni Chan. Yalah Oni-chan. Tengok sikit. Power pro lah. Kau main profesional macam intermediate dah. Tak jumpa bun. Map baru. Mana map baru? Map baru.
baru. Alah, map baru besar. Sekali. Itu dah tengok belum? Baru. Kita tengok Map Zimai baru je. tu feel besar. Di mana je? Map baru intermediate lah kot. Kalau nak ni. Intermediate Okay, kita Dia bagi besar. Kita nak Amato. Baca. Amato slow nanti. Keluar. Jadi macam bulan puasa. Dia. Kena ready balik sebab kita tukar tadi. Itu sponsor full barang. Tengok Block Moon. Hari tu Block Moon lah first Bliss deal. Menarik. Tak ada Block Moon lah. Tak ada hujan. Ish. Kalau yang bagi pun boleh lah wish for Blood Moon. Ada boleh Blood Moon tu still wujud lagi. Cuma dia macam Ya, tapi tak tahulah boleh wish. Harap boleh. Oh, lagi. I'm so lag. Tapi dia Mana punya bukan ni jumpa lawa lah. Breaker tak on, lupa. yang ni Gami memang tak tahu dia punya bilik macam mana. Kita ikut Ya. je lah Breaker kadang boleh kat sini. Fortunately breaker kat atas aku rasa. Tak ada kat sini. Alah pintu ni. Kenapa diorang tak buat pintu two way lah? Gelap ni mirror ni. Halo. Apa? Kejap dulu. Rasa breaker kat atas. Suara boy dah dengar suara. Kat mana? Cakap apa? Tadi kat mana tadi? Kita confused tadi. Dah ada arrow tak? Mana ni? Mana tangga nak yang atas? Ni jangan tinggal sini. Jom sini. Nak cari breaker jap. Kita touch. Oh. Terkejut aku. Ada EMF tadi tapi kat mana? Hilang dah. Oh sini. Bilik ni. Dia campak barang kat sini dalam ni. Macam agak rendah tapi tak rendah sangat. So kelilingnya level ni. Jadi tak EMF sini. Nak cek breaker jap. Mana naik atas? Tak tahu. Ada freezing breath ni. Oh ni. Sini. Kami level 2. Oh. Gami, where are you, Gami? Gami macam mana lagi etik? Saya dah lupa. Ni bathroom. Sesat tu. Jauh. Tak dulu pendapatan sesat sana. Right. Ya. Ni UV. Mana nak ni? Ni tangga je. Aku tak ingat. Tangga? No, this is the bathroom. Dia atau dia menurut saja. Hello. Jalan-jalan cari makan. Boy, sekati je. Sekati je panggil-panggil.
Acut. Cari gaduh. Cari gaduh musuh ni. Wah. Cari jalan tapi sesat. Halo. Saya sesat. Cari mereka. Sinilah. Ada ke belakang. Kat workshop. Mereka. Bawa ni. Mana workshop? Oh, belakang sekali tu. Tak apa, dia pergi. I try to go. Nope, punya musuh ni punya bantu. Apa tu? Tacuk, jangan gaduh-gaduh korang. Tapi kepam-kepam semuanya. Bukan workshop luar ni. Breaker dah open. Jangan bergelapan. Sanity berapa semua kepam-kepam sedunia. Mana semua orang dalam bilik ni hilang. On the way. Hello. Itu tak tahu kat mana itu susah. No, itu. Jadi cari. Sekejap. Korang ni boleh. Dia berjasa. Mana? Dia tak ada. Mana solusinya? Tak ada. Itu dekat level mana? Level 1 ke level 2? Ada tingkat atas ni. Kita turunlah balik. Oh, attic saya dah nampak dah cahaya-cahaya. Jumpa dah. Freezing. Hello. Freezing. Siapa ni? Negatif 3.4. Kerja. So ada spirit orb, ghost orb. Sekejap, check. Ghost orb. Onryo. Oh, spirit box. Oh, ber. Dia So cakap ada kan tiga. ni lah. Ada apa ni? Lagi satu. Spirit box, ghost orb dengan Onyo. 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 Kau subjek dengan tulang ni tak jumpa dia tadi. Lama besar. Jadi pun tak tahu. Boleh tak? Pusing lah, boleh je. Apa lagi Jalan-jalan, pusing lah. Tak betul lagi tempat ni. Buka lampu lah. Tapi jangan buka lampu banyak sangat lah. Buka tutup. Oh sini, naik atas. Lagi dekat atas. Atas ni best tu. Dia suka gila yang tirai tu. Mana tirai dia? Ni tirai ni. Weh takut. What is this ya? Itu what? Cik ni hang Wow, geng aku. Yami ni AG. Cut. Macam ada. Phobia festival. Mana? Globe. Boleh ambil buku. Jangan tinggalkan. Bukan ada ni globe ke? Oh ni dia main terdekat. Oh dia. Ni orang ni yang main. Apa perasan? Lah, dia main terdekat sendiri. Mana terdekat kita? Patut nak tangkap gambar ke tu?
tak, yang terlepas. Nampak lepas terlepas. Nampak? Mana? Oh, alah. Sarang Oh, dia. okey. Tacut. Tak ada je barang kat sini. Memang jalan turun dia satu je. Ni yes. Boleh sorok. Wah. Tapi muat ke? Tapi macam korang tembus je. Muat sini. Ini best gila. Saya suka gila ni. Z, lilin tak boleh nyala Kalau F tak boleh. Tak boleh. Mana dia punya. Tak boleh. F tak bagi. Ha. Nak pakai tak rumah ni. Linggang gole wajah. Apa benda tu? Ikan Kita dah tinggalkan dia. Ni hantu duduk kat bilik. Kita duduk jalan-jalan. Bawah aku barang. Apa ni? Tu Zibir tak pakai makeup. Jika pakai makeup lawa. Sekati je. Beli apa ni kami? Buat apa bodohan dalam bilik? Naik. Tak tahu. Sasa korang ni. Cuba korang cari sekejap. Tengah cari tapi dah tak tahulah. Oh, Eji, tu tekan. Narik kan? Piano. Hui, Siga ni still ni ya. Fresh. Tak, aku risau kita tinggal Gami ni. Takut Gami jumpa objek masa dia pakai. Gami buat apa Gami? Where are you? Gami, respon Gami. Anjing. Dah kita dalam kegelapan. Gami main ke subjek Sini nak sorot sini. Kot. Turun ni atas turun. Sini tu, sini. Tak lampu. Tak lampu. Oh. Kita lampu tak masuk. Alah masuk. Info. Tak tahu kita menyorok. Pintu dah buka. Dia dah buka. Gami buat apa-apa ke? Kita interrogate Gami. Kita masuk van tadi. Kita juga yang kena. Oh iya ke? Tak adalah, kita duk Gami dia senyap je. Tak ada pun Gami dia masuk Oh, tu. Apa salah kita? Kita tengah ambil barang. Tak, kita tadi pusing. Macam ni tau cerita dia. Kita keluar. Kan bilik ni rumah terang tau. Atas tu ada lampu. Lepas tu Gami sajalah masa korang kat dalam lagi. Gami macam ni tutup pintu. Lepas tu kan dia terang mula-mula dalam tu. Lepas tu tiba-tiba gelap. Lepas tu Gami macam mungkin hantu si lampu lah kot. Kalau Gami gelap, ambil barang, datang balik tiba-tiba korang dah Gami buat something ke? Gami dekat depan pintu macam kenapa dia? mana tahu? Mana tahu dia jumpa ke barang. Tanya je. Kita juga yang kena. Alah, wajib tu. Tak, kalau gelap maksudnya dia guna crucifix kalau lampu tutup. Oh. Tak masuk. Kita apa jawab cerita kita? Satu lagi. Tapi prevent ghost hunting crucifix tak ada. Itulah tak ada lagi kan. Oh, crucifix dia tak makan lagi lah.
I thought Gami kata yang gelap tu sebab ni dia makan crucifix. Bukan punya. Jom. Eh. Dah semua tak nak masuk ni dah kenapa? Kat lampu please Nasib baik gelap. elektrik ada lagi. Ingat dah kena potong dengan TMB lah. Kita nak loop kan. Kau nak loop kan. Oh. Kenapa dia lock? Kenapa dia lock? Anting. Astagfirullahaladzim. Nanti. Astagfirullahaladzim. Mana nak menyorok ni? Mana nak menyorok? Menyorok tak? Zipu tak tahu kat mana. Tengah mencari. Nak sini boleh. Sini boleh nak sorok. Yang tadi dapat tadi. Tutup lampu semua. Tutup lampu semua. Masuk tutup lampu. Sini tutup lampu. Tutup pintu. Jap. Ada yang mati ke? Aduh. Macam mana Iji boleh mati? Tak tahu. Gami pegang crucifix dekat tangan je. Z smash. Tapi orang tu ni. Alamak. Dah makan nak pula. Dia pusing-pusing kat situ tapi dia nampak. So, dia tak Pelik. ada waktu. Oh. Tak boleh sorok di situ. Tak tahu Tak lah. tahu. Ke korang. Tapi semua dah tutup lampu dah. Tengok gelap je. Tutup dah. Ke AG dia tak tutup something. Iji. AG Tak apalah. dasar boy. Kau tengok boy punya reply. Black man. Risa. Hi Dizzy. Welcome to the stream. Hello. How are you? Rosa. Welcome to Nak Fast balik Night. ke nak cari lagi? Balik lah. Hai Rela. Lagi. Tak dapat nak repair. Meninggal lah AJ. Dah sunyi dah tu kot. Kan. Ke sebab dah full sangat ni. Kami? Aduh. Hi Daisy. How's the makan-makan with the friend? With buka-buka. Kita guna smudge AG. Kalau takut smudge je tadi. Dia pun main smudge je. Onyo. Dia jatuh sukia tu. Dia sakit yang kita tak meninggal le. Kita sponsor. Ni Black Man. Tu duduk main pilih-pilih. Tu apa pasal? Nampak orang dia pilih je. Ada empat orang. Kenapa aku nak jadi mangsa ni? Dia pilih Black Man. yang orang hitam juga dia pilih tiba. Macam risau sangat ni. Risau tu pasal. Nak main susah tak? Apa tu? Nak main Nama apa? dia. Mana? Nak prison ke? Prison. Oh nak try Boleh ke? je. Boleh. Boleh je. Intermediate kan? Okay boleh. Medium Boleh ke je. professional? Nak professional ke? Tak sempat buat. Tak tahu. Kita tengah jalan tengok dah hunting. Z nak lagi seram kan? Z nak lagi seram kan? Baru seorang masuk pintu dah tutup. Itu main apa nightmare. Tak kita tua-tua dulu. Tak pernah masuk dalam lagi kan? Prison. Dia jarang sikit. Prison besar sikit. Saya tak rasa. Dia bilang Sukiya. Thank you for senilan je Sukiya. Wah, Sukiya. Anak. Oh, dapat lah. Kita Ada ada lah. Mary lagi. Tapi Ada. Dexter. Dia kahwin dengan orang lain lah korang. Tadi Mary Manson. Dia ada Ini banyak kau boleh. option tau. So jaga. Ya. Betul. Tapi ingat, Pakai kalau kau parabolik bawa- lah. Kalau boleh kan, semua bawa barang. Okay. Tepazi bawa saya nak bawa parabolik. Ni barang tu kalau dalam prison macam nak cakap. Alamak, ni tak boleh bawa dah.
Cerita lagi Game aku. boleh Ini kenapa memang Gami Pro. Sensei, lead us Sensei. Sensei, why so dark? Oh, tak nampak apa-apa pun. biasa. Bukan. Kunci tak ambil. Walk of shame. Walk of shame, guys. Dah ambil lah. Dah selalu. Sok. Jangan tinggalkan sini. Hello, jom. Dia jadi paparazzi. Itu just buat crispy kan dengan kamera je ni. Apa? MF Okay, boleh. Jumpa Parabolic. terus letak. Sini je. Photo protection. Tak, saja set up barang nanti Ah. yang seorang pergi masuk dalam ambil barang. Ambil parabolic lah. Boleh je sekejap. Yang lagi 2 orang kena jalan-jalan lah. Gami jalan. Jadi ambil barang. Tinggalkan si berapa jangan. Sedih saya duduk trailer nanti. Eji kepam ke itu? Pasal gelap arwah kita. Tak dapat lampu. Dia tak resa tau. Dia tiba. Oh ya, saya tak pakai ni lah. Susah ke pakai headcam ni? Dengan sebab susah nak tutup kan nanti. Ada kena hole kan? Tak kisah apa. Hole. Okay. Ni boleh je pakai. Kau nak pakai? Ya, ni nak try. Tak. Yo. Macam mana nak guna? Hole. Hole T. Ulti. Tapi nak ni hole T balik. Kalau tekan T je tutup lampu. Okay, faham. Okay. Boleh nampak dalam gelap lah kau macam ni. Ya, mana kau lampu? Aku nak ambil parabolic. Mari. Tapi jangan lupa time hunting buka sebab dia boleh detect. Ulti tu je Dia kabur ni. Tak ada dengar bunyi hantu apa. Dah jumpa ke bilik kami? Belum, dia mencari. Orang ambil parabolic dengan EMF. Tingkat atas. Dia bisik tadi. Ya. Sama aja dengar tadi. Jom bawa barang. Ambil crucifix. Wah. Sikit paling penting. Yang ni. Yuk. Kau korang sini. Tingkat atas dekat sebelah kiri kan? Yes. Betul. Jom. Dia dengar dekat parabolic tadi. Ni tangga. Tu sana tangga, sini tangga. Oh sorry. Mana saya tahu. Ni tangga sana. Save your sprint guys. Mana? Siapa ada airman dengan thermometer? Cek. Saya ada EMF. Korang tahu macam mana atas? Parabolic. Oh, dengar. Oh, tak bawa Sini. thermometer lah. Oh, ya, sini. Ada thermometer. Nampak freezing breath. Set up. Boleh ambil barang. Satu ada. Keluar sekejap. Leave me alone. Betul lah. Leave me alone. Akira. Betul lah. Rosak.
Leave me alone. Ita. Ita. Ita keluar kejap. Ya. Oh, ya Allah. Ush. Damn, kau si Van. Ah, Aku nak cakap dengan hang je. kamera tak ada. Ada MF tak tadi kan? Tu tak ada kamera. Boleh check tau dekat mana dia punya breaker. Oh, ada. Ui, ada gari. Saya bukan kat pen. Kami nak gari tak? Risau. Dia dekat tak tahulah ini. Tak ni. Okey. UV ada eh? Cik Aziz ambil barang lagi. Saya sesat. By the way. Mana jalan? Saya sesat sebenarnya. Freezing. Freezing eh. Mana jalan? Macam nak turun? Macam nak turun? Jalan ke mana? Barang semua dah ada ke? Nak ambil barang? Nak jalan keluar ke? Sini awak. Terus kita sini. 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 Tur. Sini. Turun bawah. Ada pintu tu pergi ke kanan. Kanda, terima kasih Sensei. Ni ke kanan terus. Lepas tu terus lagi. Nampak pintu terbuka ni ke kanan. Oh ni barang-barang kat sini barang. Terus. Tak apalah, kita ambil mana Zia ambil barang lagi. Yeah, terima kasih Sensei. Aduh. Marah Sensei. Oi, gelap-gelapan. Orang tak bawa kamera lagi. Wah, terkejut aku. Hai. Tak bawa kamera lagi. Dia ada kamera. Nak bawa smudge boleh tak? Smudge. Silakan. Apa dia objektif? Cleanse the area. Firelight. Firelight dah bawa dah belum? Tengokkan breaker dekat mana pun lah jalan-jalan. Oh, yang light tu tak ada. Sekejap dekat atas. Gami dekat tangga Tak, kami kat bawah. Bukan level 2. Dekat atas. Tak tahu macam mana nak explain. Sekejap, ada. Gami cuba jalan dekat tingkat 2. Sanity berapa? Average 51. Gami berapa? Gami 47. Ita 45. AG 51. Siapa kat tingkat 2 tu? Gami. Gami breaker. Keluar dari bilik tu. Keluar dari bilik. Dia sebelah tangga je. Itu boleh explain tak macam mana nak pergi breaker? Cerita pandai. Apa dia? Macam breaker. Mereka kat mana? Ini ni yang warna hijau ni. Yang ada lightning. Okay. Stop. Okay. Stop kami. Jalan. Stop. Naik balik. Jangan turun. Turun balik. Tangga dia tak naik ke mana? Oh ya. Yeah. Tangga ni ke mana? Tak tahu. Sekejap, Gami ambil tangga lagi. Dua apa ni? Tak pandai bagi orang. Nak kena cubit. Innocent. Hello. Anda siapa? Aku jumpa hantu, jangan lupa ajak Milo. Kenapa Milo, Mal?
Jap. Cinta ini kadang-kadang ada. Sini. Yalan Roja. Apa Yalan Roja? Siapa Yalan Roja? Tak ada. Saya dah kat dalam. Yang biru tu Z eh? Z Yes. balik Z. Z patah balik. Sorry. Aha. Bilik sebelah. Okay, kat situ. Ada pintu situ. Ni. Bilik tu. Ya. Okay. Masuk. Situ. Ada nampak mereka. Saya nak. Sabar jap, saya nak on. Oh, sini. Alright, breaker dah on. Sini. Breaker dah on. Hello. Halo. Oh, sini. Bilik hantunya kat mana tadi? Ni, sini. Okay. Saya ni perlu Ni kat Warden. Warden jadi hantu. Oh, dah kena bakar dah CV tu. UV ada kat sini. Nak cleanse kan? Saya nak bawa UV sebenarnya. Siapa bawa buku tak buka ni? Eji keluar kejap. Try tadi macam tak ada. EF 5. MM5. Macam tak ada. Spray box tak ada. Hello. Oh, nice. Tak ada rasanya. 3 kan? Dah cleanse lah? Tak, spray box tak ada. Rasa tak ada. Dia try tak ada. Dah cleanse belum? Macam belum. Belum cleanser. Cinta ini kadang-kadang ada. Wah, dia tak boleh lah. Dia mesti sesat lah. Dia mesti salah jalan je kerja. Dot ke UV ada ke? Temperature dah check. Awal-awal dah freezing tadi. Noted. EMF 5. Tu apa lagi tu? Freezing dengan ML5 je kan baru. Ya. UV dah check belum? Orang panik kaya mati. Ya, dah hunting tadi. Sekejap je. Masa tu itu dalam bilik. Korang dalam bilik kan? Hey, balik ke? Tak dah. Tajuk. Tak tahu. Dia baru nak pergi ambil UV dia ni. AJ. Nah. Ambil ni. Apa? Oh. Oh, sekejap. The hunting. Okay. Bukan shit. Not Shadi. Dia Shadi. macam dia nyanyi-nyanyi. So tak tahu lah. Sebab shit dia takkan hunt time korang dalam bilik. Tapi time kita dalam bilik dia ni kan. Burn crucifix kan. Asal ada satu lagi kes spesifik tadi. Jin atau Oni. buang. Oh, tapi dah cukup semua lah. Oh, tapi kan tak tahu lagi kan. Shit. Nak tukar kamera sebab ni kamera bilik ghost room.
Pueh tadi menekan sampai 15 button. Dots tak ada Sebab tak ada. Aku rasa jin lah. Box tak ada. UV je tak sempat nak ni. Ada satu lagi tak terbakar lagi. Cik nak bawa UV tadi. Dia bukan dots kan sekarang ni. Dots boleh buang. Kalau nak kata the twin dia tak jaga dua tempat. So far satu je. Cinta Tak tahu lah, ini. boleh double check. Macam tak ada. Aktiviti pun macam normal je. Macam mana ni? Aktiviti normal. Ada satu lagi tak terbakar lagi. Dia nyanyi terus terpadam. Oh, adakah korang pasang api 3 kali? Tak ada. It should be an Orneo. Orneo tak ada option. Sebab EMF increasing. Kepala besar Dia je. siapa? Security box ada ke tadi? Tak ada. Zee dah box try dah tadi. Tak ada. ada. UV je Zee tak sempat nak try. So might be jin. Ya, so sekarang kita ada EMF Agak lah. temperature je lah. Temperature dengan EMF. Shit is not a shit. Guarantee not a shit. Sekali shit. Basyik jenis dia pemalu. Ya. Sebab Masuk lagi kah? Jomlah kita mengembara. mengembara serata Itulah dunia. TZ tinggal 17. Macam Dia masuk ni akan ni Han ni. Z makan ubat tu dulu. Mana Tak Zee buat punya light. Oh, UV je kat tangan. Tak sempat pun. Sekejap nak makan ubat. tak tahu kata apa. Wee. Mana korang Zee on drugs. Mana dia bunyi? Smudge. Masuklah. Gigit kan? Cinta ini. Tapi jin kan cak kalau dah hanti apa Punya sponsor dah kriteria dia? Dia tak tahu sebenarnya. Dia hostile je. Dia jenis garang. Terus tak ada sebab dia fizikal muncul. Macam tu. Oh. Tak tahu. Oh, tak pernah tahu yang benda tu macam tu. Kita. Ada crucifix tak? Kita kata ada satu lagi ni, crucifix. Tapi aku rasa dah terbakar dah ni. Ada satu lagi. Tapi dia masuk juga tadi. Pelik betul. Hai. Panjang more baru. Sekejap korang pegang pegang pun. Dia nak UV jap. Pijak. Mana kamera? I don't see kamera. Pijak please. Mana kamera? Mana kamera? Pijak. Tak nak pijak. Agak gambar sol tu. UV. Dah agak. UV. Saya lari dulu. UV. Lari. Saya dah keluar. Yeay. No. Lari. Anting. Anting. No. Lari. Ada yang meninggal ke? I try to open the door. Still tadi buka. Okay, dah. Keluar. Dah
Kasar tu. Pintu. Ingat meninggal tadi. Macam. Itu je cucuk keluar. Tiba ADHD. Nasib baik bilik hantu tu dekat hujung belah kiri tau. So dia nak datang kat kita memang tak sempat. Yes. Tu. Kenapa dia dekat korang lah ke? Tak. Tahu. Okay. Tak boleh tengok lagi. Dia Aduh. macam, hai jauh malas aku nak jalan dah. Dah bulat jin balik. Alright, let's go. Jin. Jin mata kaji. Kan ni sponsor kita mati. Teng mata gaji semari. Rata dah UV ni. Dia berasa sebab UV tak dapat buat. Oh. Let's go. Nice, 900. Alah, Sikit duit. orang sponsor ni meninggal. Kita banyak duit tak apa tak apa. Kita ada berapa banyak duit? Kita banyak duit. Kita ingat event tadi. Dia pergi kat hantu tu kita. Oh. Nanti kalau event ni lari juga. Kena terkam dengan dia. Tak kata yang dia ni. Okay. Kadang itulah selalu macam tu. Ingatkan Hati pun dia nyanyi. Tapi kadang-kadang ada juga lepas event dia terus hunting. Ada. Oh, Grafton eh. Pernah kena. Event. Lepas tu tak lah. Pernah Grafton eh. Sekejap tengok breaker kat mana. event. Breaker. Lepas tu kan, tiba-tiba lampu berkelip-kelip teruk sangat tau. Lepas tu tengok lah dia tengah nak hunting. Kena kejar kan. Breaker dekat ujung ni eh. Breaker. Kita ada Shelly Lewis. EMF Crucifix. Ghost Evento. So smash dua-dua kot kita smash. Dekat. Situ. Breaker. Jom kita. Sekejap EMF. Crucifix okey. Ghost event ni senang sikit. Objektif. Chill. Terang. Yang ni kat mana eh? Oh, belah. Nak tak buka lagi? Belum lagi. Belum. Dia punya cursor hilang lah. Si ni lah. Tu lah. Cursor dia itu pun kena apa? Resetting balik. Kan? Tukar. Sebab hari tu ni. Tak tahu. Dia reset balik. Setting. Mana Gami? Oh, Hai. okey. Oh, kat mana? Dia dengar. Sini lah. Sini. Mana? Dia nak ke mana? Sini ke? Mana? Mana? Kau nak tengok lah temperature. Dia ada sini. Sini 13. Sini eh? Bila ni? Tak, Kat macam luar panas ni. Bila ni? Belah sana kot. Sana 13. Cinta ini. Sejuk sikit lah. Are you here? Tinggalkan barang. Lampu Zee. Tak ada. Tak apa letak Ke dulu. atas. Macam atas. Atas kan. EMF tadi dekat situ. Oh lah. Mari. Alright, we gonna take some. Sekejap. Cursor dia hilang. So. I don't see any orbs. Where is my cursor? Cursor. Okay. I don't see any Orbeez. Pusing. Cak kami. Jangan cari orb. Tak ada. Tak apa-apa. Dia tengok apa tu? Dah jumpa bilik ke? Dah Ghost event yang kursi. Dah penuh lah barang.
Siapa tutup pintu Hello? Sini ke? Macam sini. Pas? Temi tu tak ada. Om. 17. Eh, 20. Oh, tinggi kira sangat. kan. Peci guna macam mana yang pakai apa macam pakai tulisan tu yang pilih-pilih. Sekejap, saya balik. Pelik. Kami mana kami? Aku risau dengan kami tau. Oh, tu voice recognition mode tu. Text. Option, Oh. game, voice recognition. Option. Thank you. Tapi kena Kami mana kami? make perang kat situ. Cinta. Memang situ 18 lah. Tak ada freezing Sini breath pun? macam sejuk sikit. Ada freezing breath? Mungkin hantu ni panas kot. Oh, now I know apa dia punya ghost object. Mencari. Alah, music box ni lah. Tak suka lah. Ghost room dia dekat sini ke? Tu lah tak tahu. Tak dah. 18. Siapa mencari sebenarnya? Ya ke korang tak jumpa nak ambil kamera. Sekejap. Nak crucifix. Ambil kamera. Mana? Da. Macam, aku komen baca. Aku tiba-tiba mata dia ada tangan Eji. Terkejut sih. Aduh. Ambil thermometer lagi satu. Anda tak broken. Ambil thermometer ke? Tak ke? Ini jugalah. Cinta ini kadang-kadang ada. Halo. Kita test. Maybe the thermometer is broken. Maybe lah. Dah 20 dah masalah dia. It's not here lah korang. Ada ke tak ada tempat No, sini. Atas. Dia muncul tadi. Sekejap je. I think kan it must be a teleport ghost. Dia rasa kan dia jumpa Boon dekat toilet. Dia nak kena kamera lah. Sini. Nampak? Ya. Lari. Allah. Lari. Mana? Mana hantunya? Tu lah, terkejut aku ingatkan hunting tau. Takut aku. Hujung. Bawa barang. Zee rasa kan. tukar tempat dah. Is it? Dia dah tukar ke? Lari. Sorok belakang ni. Hati. Ada yang mati ke? Tak ada. Dia a very not fast ghost. So it's not the Tadi kan hantu tu hampir terkam kami. Sisa. Ya, Oh, kami hampir bakar laju. Tadi nampak macam laju tapi tak tahu lah mungkin mistake sebab tadi dia tak tahu dia macam slow. Lepas tu dia nampak macam bila dia nampak kami ni macam laju. Sebab nasib baik sempat pakai ni. Can be Dia terus ni. laju-laju Dia sangat ke benda apa? Dia terus cancel.
tak perasan. Tapi dia macam laju. Nampak macam laju. Kopi. Kalau Mungkin Diogen kan. No, Diogen dia akan jumpa terus kita orang. Kita orang dia turun jumpa kita orang dulu. So, wait jap. It's an early hunting. Nombor 1. Ha. Demon? Spesifik tu pasal Lagi sangat kita main-main bawah tu kan. Sebab kita tak tahu jalan ni tempat. It's an early Betul-betul dia hunting punya goose. kostum kat atas. Yes. 44 tadi. Kat bilik yang last tu Yes. Ujung sekali. So, kita kena set up barang. Dah jom bawa semua barang, Saya takut dia teleporting goose sebab masa kita kat bawah, ada event kat bawah. Ke dia twin lah? Mungkin sebab dia boleh kot. memang bagus sekali. Kami smash dah kan dia? Hunting ke? Hunting ke? Hunting kan? Hunting kan? Aku baru masuk sini. Kena breaker tutup. Aku tak tahu nak suruh mana je. Dah habis. Saya jauh pergi. Tolong jangan tutup. Kita buruk, kita dah tak ada protection. Dia ada lagi satu. Insan which is yang Z pegang. Ya. Kita orang dah terpegang. Kenapa? Korang nampak dia? Kat situ dia datang merangkak. Dia kejar kita orang tempat hiding tadi. Laju ke? Tak tahu either dia memang nampak kita orang ataupun memang dia boleh memang tahu ada. Dia ke Banshee? Dia kejar seorang ke? Tak tahu lah kan. Macam mana ni? Dia ni Tak kejar. masuk lagi bilik dia. Tak- Dah klik-klik lah. Tapi awalnya sanity masih banyak. Agak. Alah, macam mana ni? Rasa-rasa apa? Banyak sebenarnya. Sebab dia dalam kegelapan dia boleh jadi man boleh. Dia boleh jadi demon boleh. Siapa yang awal lagi lah? Dia boleh jadi Z kan. Z pun awal. Gigit kan. Tapi rasa bukan mimik kot. It's not a Diogen lah. Diogen bukan. Nak teka-teka ke apa? Tak tahu lah. Saya macam mana? Kita buat lagi sekali mati hidup cerita lain. Kita pindahkan semua barang is a YOLO terus. T a fast goose. T is a very fast goose. So it's not a T. It's not a meh. Agami makan. It's not a T, not a meh, not a hantu. Bukan tiga benda tu. That's not a Diogen. Apa kata kita ambil semua barang cepat-cepat. YOLO masuk dalam ghost room cepat-cepat. Boleh masuk. Okey, jom. Tak tahu kenapa tapi Iji rasa dia Terus dekat mana? Dekat depan tu je sebenarnya. Iji masuk ni Ada- terus ni. Kejap. Dah. Kejap. Satu. Jom. Eji. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak. Mek. Ambil semua barang cepat. Cepat kerusi penting. Kami tak penting Bilik tu mana ni? tinggal. EMF. Bilik mana ni? Kiri kanan. Straight. Kanan. Jom. Lepas tu daripada ujung tu ke kiri. Ni sini. Ke kiri. Sekejap. Sini. Dalam bilik tu. Cepat. Sini. Ke sini, betul? Yeah.
Satu lagi letak kat dalam sikit lah. Crucifix. UV. AG ambil UV. Oh, dia tendang. Kan? Tak. Masuk dalam sikit je, sekejap. Dia buka lampu. Korang buka lampu ke dia buka lampu? Tak tahu. UV. Ada tak? Buka lampu. Letak lampu? Alamak. Kami Lari. Ini. Oh, lari. Anting. Bahal Crucifix standby. Kat tangan. Turun. Gedak. Oh. Memanggil ke dah habis lah? Tak tahu. Cek lampu. Splash pasti ada lagi. Ada apa-apa ke? Sekejap. Kita tak sekejap, kamera dah letak kan? Sekejap. Yang jaga kawasan. Dah. Jom tengok kamera. Kau ada ke? Oh. Ingat letak dekat ni. Kami ambil kamera tu nak tengok ada apa ni ghost of tak on the spot. Kami ambil lah kamera tu pegang macam ni. Tiba-tiba macam asal korang lagi lepas tu lampu bergelip. Kami tak sempat nak letak balik. Takut ni anjing. Sekejap. Hai Anyan. Hai Rafiq. Welcome to the stream. Kami ke yang buka lampu tadi? Nasib beli. Kami buka lampu sekejap. Okey, Kami tutup okey. balik semula. Tak ingatkan bukan kami. Lepas tu tutup balik kan? Oh. Okey. Betul kami tutup manually. Memang Okey. tekan situ. Okey. Masalahnya kita kena buat lagi sekali. Tak pasal. Crucifix lagi satu letak dalam sikit. Crucifix lagi satu letak dalam sikit. Hello Anya. Oh sas Jangan be sasi. Rafiq. Dia early hunting ghost. I'm not really sure what is the early hunting. Nyam. Dia susah sikit nak tahu. Kita orang tak sempat nak evidence apa-apa. Nak kata gimana. Might be Sekejap. Tunggu. Kena masuk serentak. Dia tak boleh masuk serentak. might be a mirror. Okey dah je. 1, 2, 3. Masuk. Ya. Dah. Ambil crucifix satu. Ambil barang. Crucifix. Ambil lampu. Crucifix. Ambil ni kamera. Sekejap, bagi Z depan. Mana AG? AG ni atas. Letak crucifix. Oh, dia hunting. Dia hunting. Dia hunting. Dia makan crucifix. UV check. Okay, dia ni dah. UV. Ada tu apa? Writing. Writing UV. Okay. Freezing check. Freezing. Sabar. Sorry, tak nampak. Mana ni? Freezing. Lari. Okay, jap. Apa tadi? Apa video? Dah. Freezing, writing. Ghost writing. UV. Oh, ada demon. Demon. Ada option demon. Betul lah, demon ada. Dasar tu demon. Aduh, sebuah hantu di bulan Ramadan tu lah pasal ghost hunting. Oh my god. Ganas tu. Kan? Ya. Confirm ke demon? UV, ghost riding, freezing kan? Demon. Tapi kita tak ada ultraviolet tadi. Tapi siapa cakap UV tadi? Tu check kan? Siapa yang check UV? Siapa cek UV? Kita check. Tak nampak. Oh, itu cek Oh, tak nampak. Oh, sorry. Tak nampak. Sekejap. Oh, tak nampak. Oh, can be a revenant also. It's not sekejap. Shade tak sure. Shade bukan. Shade, not shade. Revenant atau demon?
Saya rasa demon. Saya lock jawapan saya. Saya lock demon juga. Ayolah jawapan saya. Seseton tu Tak lah. ada kan? Seton. Tadi memang check tak naik-naik. Tapi tak tahulah kot dia jenis yang malu nak tunjuk. Sebab kita pun tak dapat nak tengok sebab asyik kena hunting je dia tadi. Tu pasal. Tak. Cari bilik pun tak ada tadi. Lambat cari bilik. EMF tadi lupa nak suruh korang check tadi EMF. Masuk lagi sekali ke? EMF nombor 32 tadi. Oh, can be a Moroi Morai macam mana? Orang agresif kan? Never mind. No. Tak, sebab senti kita banyak. Dia senti low dia laju kan. Okay, kita teka-teka. Demon, Rev, Moroi. Nombor 1, Gamisas. Tajuk. 69, nice. Ini apa Cok lah korang ni. Ya, apa nice. Tak ada nice. Tak ada macam tak ada orb je. Apa dia punya personality? Revenant dia akan slow gila. Witness hiding will cause it to move very slowly. Tadi masa dia datang kat kita dia slow tak? Kalau kita ingat tadi. Dia kalau nampak korang dia laju gila Dia tau. merangkak. Dia Bila- nampak memang akan laju. Tapi bila hiding dia memang akan start moving slowly. Dia slow Dia sangat. hunting. Hmm. Dia hunting. Kita kat Boleh, ke sini. Alah. Dia Menarik. hunting lah. Apa tadi? Menarik. Thank you for the follow. Anian kau baru nak follow. Memang aku gigit kau nanti. Tak, tu ni lah AG. Oh, Ada gambar AG kat AG. sebelah. Tu ada muka AG kat sebelah. Nak gigit tu. AG pun ada sas. Sangatlah sas. Sas si. 94 ni. Menarik dia hantam kita kat sini. Dia kata tak mau masuk ke? Saya datang. Dia kata jangan masuk rumah. Tapi macam tak adalah laju sangat. Demon ni. Tahulah dia Demon. tak tahulah. Sebab dia early hunting ke sebenarnya ni? Demon ada kemungkinan besar sebab dia Early- hunting bila kita punya sanity lebih daripada 70. Yes. Nak Betul. kata Revenant sebab tadi tak tahu Gami mungkin betul ke salah sebab dia macam movement I speed dia macam laju tau bila nak lari. Revenant and Moroi semua akan hunt bila sanity dah bawah. Not higher sanity. Tapi kita main intermediate kan, not professional right? Yes. Tak biasa je. Intermediate. Yes. Saya Demon. Game saya lock. meeting ke atau korang nak masuk lagi? Saya lock jawapan saya. Demon je lah. Nampak semua dah online juga. Sebab kita tak banyak smash tea tau. Kita ada satu je tau. Nak jaga 4 orang tu. Oi. Cinagung. Aduh. Memang. Si Demon. Oh ya, lupa nak ambil bone. Dia jumpa bone sebenarnya. Astagfirullahaladzim. Tak Dia nak sempat kena pun gigit ni ni. semua. Tak nak ambil kamera lepas tu dia hunting. Tak sempat ni. Masa-masa terus. Kan. Okay, nak pergi mana kita? Next. Weh, Saiton besar ke? tak ambil ABC besar. dah Grafton Ridgeview Edgefield. Sekolah dah tak ada kan? School dah tak ada. School Ada sekolah. tu Brownstone High School. Bawah kanan. Hmm. Wish, semangat ni. Ni random lah. Semangat orang kami. Tak apa, intermediate. Boleh lah. Pengalaman tu. Intermediate. Selalu main Tanglewood je. Lain macam si Tun tak sos Kami dah main. Memang sakit hati. Dan nak ambil EMF. Sebab Okay, kita ada apa? susah sikit Megan tahu. Harris, Sanity, Crucifix dengan Incense. Okay. Terlupa. Nah, ni ambil tak? Kami lupa nak ambil ni. Oh.
Zee nak ambil power boleh. Jam itu. Oh, sekejap. Zee nak ambil kamera. Ni. Pulang. Memang tak ada lagi. Okey tak tu? Zee tak dengar suara korang tau. Banyak-banyak lah nak keluar. Okay. Ini macam biasa orang masuk. Tak terdekat ke? Alah ni ya. Oh ingatkan ni apa tadi? Sisa sekat lah. Ya. Sorry tak dengar. Kita cari mana dia. Tak ada. Hujan ni. Might be upstairs. Akulah jalan seseorang. Ku mencari di mana kau. Tak suka pintu dia. Pintu sekarang dah ni. Dah jumpa? Kat mana? Oh ni. Sini. Masuk dekat dalam school, lepas tu daripada tempat kita drop barang tu ke Ya, Wak. kiri hujung. Tak, Ita. Okey. Ita dengan ni tak tahu. Dami jalan mana eh? Dekat mana dia punya ni? Oxford. Alah, Zee tak tahu jalan ni. How do? Welcome to the stream. Oh, sini. So, ada jalan sini. Tu hantu. Dah jumpa dah bilik. Tolak rupanya. Dia selalu struggle dengan pintu. Tak tahu tolak ke tarik. Sorry orang duduk sikit. Allah. Aku dah ke mana ni? Kita orang kira noob tau. Tak ada aktiviti. Maafkan aku. Oh dia memang cursor dah tak ada udah. Susah. Buat kamera dulu. Dah. Maafkan aku dan berilah. No. Ada bawa kamera tak? You tu kat mana? Apa? Ni tingkat atas. Okey, Ita dengan tu kat sana. No. Oh, belakang tangga. Di situ ke? Kat situ. Situ. Zina. Apa? Kamera. Boy, kenapa tak tinggal sana? Bawa. Terlupa tadi. Dah sampai keluar baru pesan macam, alamak. Terambil. Dia tinggalkan lighter. Lighter lah Zee punya ni lampu. Hello semua. Buat apa tu?
Buat apa tu korang? Okay ke tak tu? Korang sesat ke? Ada info ke? Tak ada info. Bilik mana satu sekali situ Okay. Elektrik dah buka. Ada dog ke? Spirit box Ada dot dengan spirit box. Dot dengan spirit box. Kejut kita. Noise. Itulah seorang-seorang. Spirit box dengan Ada UV. dengan UV. Ada phantom. Dots Phantom Alah Phantom susah lah nak ambil gambar. Oh dia kejut aku. Nak kena ambil insen. Dia bayangkan kita tengah cakap dia dengan dot muncul dengan suara muncul. Kan. Kejut macam tu. Hello. Ghost photo je tak ambil lagi. Tapi alah Zin noob pula ghost photo. Alah tu dia ke? Freezing, check freezing. Tak dah dapat dah. Dah dapat dah evidence. Phantom. Freezing Apa tu? Tak, UV. spirit box, UV dengan dot. Spirit box UV dengan dots yang AG. Phantom. Oh, dot. Let's go. Did I get it? Interaction. Bodoh lah. That is korang hantu ni select dengan Z ambil gambar dia kata interaction. Tolong delete foto tu. Korang semua mana? Muncul. You wanna kill me? Yes, but can you take a picture? Can we take a picture? I need to take your picture. Let me take your picture. Punya apa tu? Siapa burp? Tak siapa teman Zee dalam bilik ni ke? Siapa hati? Saya sunyi. Terkejut aku dah main phone. Kenapa tu? Oh, aku ingatkan ni tau. Hunting tu. Crazy. Jap. Kita tahu teknik ninja. Teleportation. Aku yang hantu tadi tau. Aku ingat ni tau, hunting. Sekali gelap. Oh, lampu je yang rosak kan. Tacut! What is this light? Korang nak try ambil gambar? Give up. Paparazzi. Kenapa lampu berkelip-kelip? Dia rosak. Makan kelas Tak ada dah dots. Tadi ada. Weh, kau tengok benda tu? Oh, ya Allah. Assalamualaikum. Mana?
Okay, Assalamualaikum kelas. Hari ni kita belajar Wah, sensei. ya, you all. Yeah. Sensei. Macam susah je nak ambil gambar ni. Pakcik. Tapi Zee jangka Zee meninggal loh dalam ni. Kenapa? Tapi dia macam Weh, dia berdisco lah dalam kelas ni masalah dia. salah pun sampai kedip-kedip. Tahu rumah tak ada elektrik, jangan main elektrik. Tak suka lampu Faham? Apa ni? Zee kenapa stream masih reload sini? Oh, dot. Dapat. Let's go. Dapat. Tapi kenapa interaction? Tak. Satu lagi sebelah. Direction. Alamak tak payahlah. Buang. Ikut orang pun langsung. Yeay, dapat. Okay, saya nak ambil smart stick saya. Kalau korang nak ni. Saya tak ada smart stick ni. Ni biar keluar ke sini. Ni ke mana? Macam jauh je. Eji nak dengar growl setan. Tajuk. Zee kenapa share yang reload sendiri? No. Lag ke? Alah, sorry. Internet Zee slow lah. Apa sini? Okey ke tu? Ui, kurang. Tak nampak pulak. Delete picture interaction please. Memang tak ada lelaki. Memang dah tak ada smash stick tu Zee. Habis Anting crucifix. Na. You are not alone. Terlalu sini Siapa ambil crucifix saya? Crucifix. Smash stick saya. Sedih. I'm gonna die. Kepam. Jauh gila. Ujung. Hello. Cik apa tu? Amat kau terkejut aku. Ada dot depan muka aku. Dah pijak tak? Dia buka balik. Dia buka balik lampu tu. Awak pijak ni pijak. Sekali tak nak pijak sini. Oi, mana? Itu ni Tak lah. Oh, Zee bukan kamera Nak ambil gambar interaction tapi aku pun tak tahu interaction apa yang ada. Wah, dia pijak. Ada 2 lagi gambar. Oi, gambar dah penuh. Oh, dah penuh lah. Nak ada. Oh, ada 3 lagi. Hai, cukup-cukup lah simpan satu. Dah ambil ke gambar hantu? Gambar hantu tak ada. Adalah tu. Ada dah. Ada. Dah, full. Apa je objektif? Oh, sanity. Dengan crucifix. Zee. Mesti dengan crucifix. Zee. Selfie. Apa? Smile. Cheese. Amboi. Cheese. Terkejut aku. Dah elok dah lampu. Lampu tak elok.
Oh, ya, terkejut dah aku. Oh, terkejut. Tapi laju juga dia jalan. Bergegar-gegar dia. Dengkok-dengkok dia macam semua pegawai Satu-satu lah. Black Question. Sama pegawai dua pergi Bahamzi. Oh, janganlah. Dah tak semesti korang dah pakai si punya. Shit dia. Alah, Zee punya stream lag lah korang. Sorry, viewer saya. Stream lag. Gelap lah. Dia tak bawa lampu sebenarnya ni. Tak buat lampu. Dia bawa headcam. Oh. Senang. Tapi time lari gelap lah. Ui. Dia duduk kat AG je. Lalu tadi. Mesti target AG. Jangan. Phantom apa karakteristik dia? Kalau kita pandang dia, sanity cepat turun kan? Dia cepat turun. Sanity dia. Phantom. Kalau dia hand, dia berkelip lambat. Tak nampak dia sangat. You are not alone. Sanity still high ni. Cepatlah bakar. Dia malu ni. Malu-malu tapi mahu. Oh la la la. Oh, terkejut aku. Oh. Terkejut aku. Oh ya, ada lagi. Ui, aktif dia. Sanity still besar lagi ni. Kalau dia nanti kita nak sorok mana kami? Tak ada Kalau yang dekat lari je. sini sebenarnya dia tak ada banyak option, tak banyak. Selalunya lari saja option. Lari pilih dia Lari. pilih. Ni exit keluar eh. Ada bilik belah sana tu. Tapi jalan dia tak connected dengan depan, dia just exit saja sementara. Oh. Oh, dia kena dalam sana juga Tapi Apa yang boleh aku tutup ni? You're not Tak alone. laju kan? I'm not sure. Tapi takut line offside dia laju. Oh, Okay. kena bakar dah satu. Gelap. Tak nampak. Mari. Tapi sanity kita tinggi lagi. Marilah mari Tunjuk kita lagi. mengundi tiba. Dah okey dah Satu sebab lagi. nak sanity je. So senang sikit yang tu. Sanity nak tempat nak ni. Saya dah keluar. Oh, ni zone dia. Aduh, dia ujung-ujung sana Oh kan, boleh gak? Macam tadi lah kita dengan AG. Nasib baiklah dia tak turun. Sebab jauh sangat kan. Kita duduk atas. Kat atas paling hujung. Hantu tu dah macam malas aku. Dia dah tak nak. Tapi nak keluar pun susah kalau ujung-ujung. Abang kita tak jumpa. Yeah. And now alone. Oh, dah hunting range ni. Nak dekat hunting range. Dah, yelah aku Tapi sudah kita benda. ada satu quest tak buat guys. Itu pasal. Macam ni lah. Nak perfect ni. hantu apa? Phantom. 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 Mr. Phantom Heart. Spirit box dengan Spirit box. Dia go step on the sock. Banyak gila kan masuk. Oh, Eater paling ni. Lepas tu macam mana? Lepas tu. Nak masuk boleh je. Lepas tu macam mana ni? Duduk dalam je. duduk Kita dalam jalan-jalan cari hujung. ke subjek lah macam tu. Jom. Boleh juga, nice juga. Sebab kita ada dua-dua ada spirit ada ni inside kan. Boleh lah. Tapi Kita pergi balik kamera hujung. ada tak kamera? Kamera ada tak kamera? Nak buat apa? Kamera. Oh, nak gambar. Ke subjek lah. Dah tak ada. Dah tak ada ambil gambar dah Miska. Dah penuh. Kutik je lah. Kutik je boleh. Ujung-ujung. So guys, kita jalan-jalan je lah. Bun pun tak tahu lah kat mana. Map besar malas cari benda-benda ni. Ini Mm-mm. Okay. Cak. Kan best kalau ada terror kat
Wet floor. Mana ada wet? Dia beramai-ramai lah dekat satu bilik. Elok juga. Dia lepas. Saya kena duduk orang dengan orang yang ada smart stick. Oh, patut ambil firelight tadi. I mean, lighter. Saya tak ada je. Lampu dia dah tutup dah. Tutup dalam. Furniture dekat almari ni kadang-kadang dia ada terdekat. Kadang dia arak-arak. Oh. Kadang-kadang dia ada. Rak kan. Dia ada gunting. Oh, tandas. Toilet. Shoot. Dia tak basuh toilet. Pernah sekali kan Gami Tak main dekat apalah. map ni, dia punya tulang dekat dalam mangkuk jamban. Wika. Ew. Kadang Ew. kena ranjin check. Tak anting lagi. Tak ada loh belah sini. Korang Nak- check dulu. Kami nak pergi turn on lampu. Alright. Apa hal pintu buka macam ni? Macam mana orang nak masuk? Tak ada orang lalu. Oh. Lampu dah buka dah. Dia jalan-jalan kan tengok kita tepi kat tempat. Kan? Masuk. Tu pasal. Tak ingat kat mana dah. Tapi sentinel tinggi lagi. Tak lari. Harap-harap kan kita dapat terror kat, seronoknya kalau dapat main. Kami tak dapat lagi the hanging man. Tarot card kan si dah berapa bulan main still tak dapat tarot card. Mana slide switch? Ni kat mana ni? Weh dah hujung. Ni so, kalau lampu boleh buka maksudnya bukan hantu. You and I alone. Yang tu pintu ke mana tu? Dia sambung. Sambung. Oh. Oh macam Mak Mal. Mau sains tu. Inilah yang punca yang kami kurang suka sebab dia ada pecah-pecah. Tapi bagus lah kalau nak escape. Okey lah. Tak ada je. Oh, dalam mati. Ada. Dekat atas je. Kat atas kan. Nak duduk situ lah. Jangan tinggalkan Yang aku. ni ke mana? Dekat Jim. dengan bilik hantu. Oh. Okey. Ni ke mana lah tadi? Oh, ni jalan besar. Patah balik. Nak ke sana. Ni bilik apa? Kantin. Macam kantin. Tak ada switch kat sana. Switchnya di sana. Boleh flick tak? Boleh. Makin dekat kita. Macam tu. Kita naik dekat atas. Alah, tak boleh tekan. Switch sebab. Oh, ni jom. Ah. Dah habis dah. Jom. Okay, dia hunting. Nanti dah. Sebab switch tak boleh nak tekan. Mana tempat keluar? Hunting. Oh,
Ya betul janting. Tak bisa. Tutup lampu. Z cuba pakai night vision. Kalau dia berkelip-kelip hilang vision tu tahu lah dia ada. Sebab dia sebelum lampu berkelip, night vision dulu nampak. Dia Okay. akan berkelip. Tak ada. Normal je. Dia pun tengah cari kita. Aling hujung yang kita. Oh, ni dah. Cuba flick light switch. Okay, boleh. Dah. Okay, jom. Mari. Settle, dah boleh balik. Balik. Tak jumpa bekas objek. Besar. Atas Itu kan. kalau tempat besar. Halo Nis, welcome back to the stream. Nice. Oh lah. Makan kami. Rar. Makan lah. Ui, itu dia sentilan. Kita, ui. Ini umpan ni menarik hunting kita ni parah. Dah pilih kan? Phantom mungkin dah. Perfect investigation ke? Tak bukan ya ke? Bun rasa tak kisah sangat. Oh, tak perfect. Tadi. Tulang tak dapat. Oh, tulang ke? Aku kena tulang juga Alah. Tulang kena ada juga. Kalau tulang tak ada dia tak cukup. Ingat tulang tak ya. Okey lah, tak apalah. Penat je saya ambil gambar soal tu. Tak apalah. Dapat duit. Dah pasal. Aduh. Okay lah. Gami sampai sini je kot. Buat dah 12 lah. Penat dah. Mana aku 12? Post nanti lah. 957. Pas ni. Yelah. Yelah. Hmm. Thank you for the gift. Banyak kita pergi map baru kan kita. Kembali ke Discord. Kembali ke Discord. Awalnya. Gong. Kau tengok ada gonggongnya kita. Gong. Sabar. Sat. Ya, gonggong. Tak apa-apa. Aduh, that was a nice game. Kita ada satu je casualties tadi. Seorang kena. Dua lah. Tadi Z. Lepas tu satu Ita. Dua. Oh, dua. Tak siapa. Yang kita tak mati kan. Kami kan. Siapa yang Oh, Iji mati juga lupa. Lah Iji mati. Ya. Betul. Gami dia tak mati sebab dia main curse object tu. Tak. Apa yang tak tahu. Apalah punya kerja. Dia macam Kerja lah tu. ya tu dah lah kena caught pakai apa ni mirror. Tak tahu. Kosong terus. Aduh, kita macam dengar Saya je. tidak bersalah dalam hal ini. Tak ada. Dia satu penyimpan. My god. Kita tak pergi point Apa hope. ni? Tadi saya try main Phasmophobia, cuba panggil tu hantu. Saya jerat macam mana kata-kata cabai macam mana masih tak muncul. Itu kena main nightmare tu. Baru dia datang. Dia jangan main amateur. Amateur memang lambat. Tu muncul. Amateur tak recommended sebab dia memang slow. Normal ni. I tengah main juga Phasmo. Ni juga. Better main intermediate atau professional. Intermediate lah. Ni senang. Profesional lagi sikit tapi Professional kalau main solo sakit lah. Kalau main kawan tak apa. Professional kawan tacut lah. Tadi Tadi kita pun main dah professional sekejap je. Lepas tu besar kita main intermediate kan. Z end stream ke atau continue? Kalau continue jom lah kita rate seorang kawan ni. I ke? Bukan, Bukan. Robin. Robin? Ni kawan Robin Hood. international. Oh, wow. Sekejap bagi. Ni dia adik Alejobia. Oh, dia pun streamer. Let's go. Dia streamer tapi dia mostly main game comfy macam Mickey.
Ya ke? Ya ke? Lepas tu Ya dia ke? main Genshin. Let's go. Ya, dia main. Boleh. Tapi Sekejap. problemnya Apa je ni? server lah. Ya betul. Betul lah tu. Boleh sekejap. Bagi dia punya ni. Sekejap. Ji nak end dah. Ji malas nak ni. Ji punya internet pun slow. Asyik lagging. Kesian view-view saya yang comel yang kekepam tu. Asyik lag. Diorang kata. Kesian. Dia dekat VC chat ni. Sorry Kenapa? korang. Sorry. Sekejap. Sabar sekejap. It's a Robin. Ni Gami dah nak rate lah. Okay Sabuk. Alright guys, thank you so much yang siapa yang lelep tu, korang boleh copy subreddit message semua. Siapa yang masih kat sini, thank you so much for the lurk. Thank you so much. Kita akan rate sabar. Saya tak tahu sangat nak cakap apa sebenarnya. Wah, salah, saya dah copy read message. Saya dah copy balik. Kita akan read It's Robin. It's one of Alojobia punya adik. Right. Kenalan kami. Play coffee game. You love coffee game. Let's go. We read her. She playing Genshin right now. Right. Thank you everyone who came to my stream today. And see you guys again. Bye-bye. Oh yeah, by the way guys, thank you for the game by the way. Thank you so much. Kita main lagi nanti. Lepas raya. Nak balik raya dah. Okay. Selamat raya korang. Bye-bye. Habis dah hari tu.